kamu, tadi dalam sana. Memang abang Joni ke? Terus setelah lepas maghrib. Kerajaan makan telur berawak oh duit semua yang kuyang. Kata tu kata pun. Buk betul, buk orang. Ha mana? Bak kena. Oh, jap kerol tu bang. Nyan kok ro. Betul ji. Ya dah bang. Kaya yang mujair tu. Oh, mana? Lelu lembut. Di malam na, jenara sana. Apa lagi? Pasal aja. Jenara yang di malam. Biar dah mula tujuh ni. Hei. Bagah-bagah, hari labuh tu ketik. Malam dia, jeneral. Helikopter.